Kulit kombinasi ni kan, kalau anda ada kulit kombinasi, rasa kasihan juga sebenarnya sebab nak pilih produk tu bukan sesuatu yang senang. Seperti kulit yang lain ada satu jenis kulit sahaja. Kulit kombinasi ni cabaran dia, nak kata boleh pakai produk untuk kulit yang berminyak, ada kawasan mukanya yang kering. Nak kata tumpukan kepada produk-produk untuk kulit kering, ada pula masalah kat kulit berminyak tu, kawasan berminyak tu tak selesai pula nanti. Video ini saya mahu kongsikan, bincangkan rutin yang seimbang, balance untuk kulit kombinasi. Glowy girls, glowy guys. Okey, sebelum kita berbincang lebih lanjut tentang rutin untuk kulit kombinasi ini, saya nak ajak anda untuk sokong kami Glowy di IG, di Instagram. Kita ada IG tahu, kita ada Instagram ya. Please follow us there and get a lot of very beneficial, sangat bermanfaat informasi, review, ada maklumat-maklumat dan kebanyakannya dalam bentuk infografik, insyaAllah. Ada juga video-video pendek yang boleh menjadi panduan kepada anda. Okay? Right, let's talk about kulit kombinasi. Now, kulit kombinasi ni menjadi uniknya kerana dia ada dua bahagian wajah. Dua bahagian ni bukan dia ada dua muka. Dua bahagian maksudnya ada kawasan di kulitnya yang bersifat berminyak, ada kawasan di kulitnya yang bersifat kering, boleh jadi juga normal. So, satu perkara yang anda kena ingat sekiranya anda mempunyai kulit kombinasi, kalau kulit kombinasi anda tu perbezaan dua kawasan ini tak ketara sangat. Contohnya, kawasan berminyak tu taklah terlampau berminyak dan kawasan yang kering tu tak terlampau kering, itu tak menjadi masalah. Ya, usually dalam situasi macam ni anda boleh guna satu produk yang highly hydrating, dah cukup bagus dah. Ya, insya-Allah okey, tak menjadi masalah. Tetapi yang menjadi kesukaran adalah sebenarnya kulit jenis kombinasi yang mempunyai dua kawasan ini dan sifatnya agak ketara berbeza. So the oilier parts will be very oily, ya. The drier part of the face tu dia agak kering, ya, sangat kering sampai boleh mengelupas dekat tepi hidung, kawasan pipi, sekitar bibir. So these are the sign where your face ada dua sifat yang berbeza. So untuk mereka yang mengalami situasi ini, ada tak angkat tangan ada ya. Untuk anda yang mengalami situasi ini, yang menjadi persoalan biasanya adalah perlu pakai dua produk ke puan? Nah, ni selalu orang tanya. Tak boleh ke pakai satu sahaja? Because number one, not many people have that kind of budget untuk ada sampai dua pencuci muka, dua jenis pelembap, dua jenis serum untuk dua kawasan berbeza. I know that, I understand it. Itulah satu perkara. Keduanya adalah, satu tu bajet. Satu lagi adalah dari sudut rutin. Boleh jadi mengelirukan bila ada banyak sangat produk. Nak pakai mana dulu, nak pakai mana kemudian. And tracking the effectiveness of those product on your skin pun boleh jadi a little messy, you know. So, saya nak bincangkan tentang rutin yang mana anda, kulit kombinasi, tidak perlu pakai too many products, ya, untuk dua kawasan berbeza. Tak perlu. But, satu produk yang boleh balancekan kedua-dua kawasan kulit anda. Okay, let's check out step yang pertama, iaitu cleanser. Alright, pencuci muka untuk kulit kombinasi kan, kerana mereka ada kawasan yang berminyak dan pada masa yang sama ada kawasan yang kering yang memerlukan kelembapan. So the best texture atau sifat yang bagus pada pencuci muka itu adalah pencuci muka yang boleh bersihkan minyak dengan gentle. The keyword gentle. And after the cleansing, kelembapan pada kulit tu boleh terjaga dan kalau lebih baik lagi dia keep the skin moist. Itu kita nak. So, ada beberapa kaedah dan saya cadangkan untuk kulit kombinasi, sekiranya anda ini tak pernah lagi cuba, go try double cleansing. Latih diri anda untuk biasakan diri dengan double cleansing. Double cleansing adalah teknik yang mana mencuci muka yang sangat gentle tau sebenarnya. Dia very gentle. The oil cleanser, kalau dalam double cleansing, boleh jadi dalam bentuk oil, cecair, boleh jadi juga dalam bentuk balm. Dan dalam bentuk balm jauh lebih saya suka sarankan untuk kulit kombinasi kerana dia sifat dia very lembut. Dia sangat lembut. So you just need to use a little je, sikit je, tak tumpah pun. Kemudian gosok kat tangan and then gosokkan pada kawasan wajah yang berminyak tu lama sikit. Yang lain-lain tu boleh cuci juga.
tapi gentle-gentle je lah, lembut-lembut je lah. So dengan cara itu anda memberi tumpuan yang betul pada kawasan yang betul. And right after that you can use water based cleanser foam yang mana bagi saya penting untuk ada sifat-sifat yang melembabkan. So kalau anda risau dia boleh terlalu too much for your oily or dry face, cari yang tertulis sensitif untuk kulit sensitif. Foam, pencuci muka berbuih, tetapi boleh dipakai untuk kulit yang sensitif. Contohnya, sound effect mesti ada. Okay, right. This is all clean green foam daripada Heimish. Betul kot sebutan dia Heimish ya. Ada pH 5.5 which is our natural skin pH, dan yang bestnya saya sendiri pakai benda ni, dia untuk kulit sensitif but it is gentle yet effective. Faham tak? Dia macam lembut tapi berkesan. Tu yang saya suka tu. Buihnya just nice. Very little size buih dia macam halus-halus. Pada masa yang sama, kenapa saya suka juga dan I am like addicted to using this berbanding banyak pencuci muka yang lain sekarang ini adalah kerana dia tidak ada bau yang terlalu kuat. So you know it is effective on your skin tanpa diganggu oleh bau-bau yang agak kuat. And sebelum pakai ini, I am kawinkan dia, kombinasikan dia, nama kulit kombinasi kan, dengan produk ini. This is also from Heimish, and interestingly, balm ini adalah balm yang, sebab saya pernah pakai Vanilla Co, Clinic Zero balm. Balm ini tekstur asal dia agak kita panggil solid sikit berbanding balm Vanilla Co. But in term of effectiveness, bila kita jadikan dia minyak dengan menggosokkannya di tangan, the oil is gentle. The oil feel fine. Oil dia tidak thick. And that is the reason why I truly believe this is super beneficial untuk kulit kombinasi. You don't have to worry about kawasan oily, kawasan kering. Pakai kedua produk ini untuk mencuci muka. It is gentle, it is effective dan dia mampu menanggalkan minyak dekat kawasan berminyak. Kemudian boleh keep the moist to your skin. Kelembapan sangat penting untuk dikekalkan. So this is pencuci muka, step 1. Step kedua untuk kulit kombinasi yang saya rasa penting untuk diamalkan tapi bukan setiap hari adalah exfoliator. You know what? Exfoliation ni memang penting. Lagi-lagi kawasan kulit berminyak tu tetap menghasilkan banyak minyak. And secara weekly sangat bagus untuk bantu deeply cleanse kawasan itu. So apa yang boleh bantu kulit kombinasi untuk cucikan secara mendalam, ya, buangkan sel kulit mati, ya, buangkan segala clog pore kat kawasan yang berminyak tu, tetapi tidak menjejaskan kawasan yang kering. Apakah bahan yang bagus? Anda kena pilih bahan exfoliator yang mana mengandungi AHA. Contoh ada lactic acid, ada mandelic acid, itu bagus. Dan cari juga yang ada PHA. Kerana PHA ni dia macam diberanakkan oleh AHA. Bahasa dia bukan main macam tu. It's a derivative. It derived from AHA, but it's much gentler yet effective on skin. So gabungan AHA dengan PHA biasanya gabungan yang bagus untuk kulit yang ada sifat kering, ya, kerana kedua-duanya bersifat humectant. So AHA, PHA ada sifat humectant, bermakna kalau kita pakai, yes, it cleans the top of you punya skin, but at the same time, it keep the moist inside. Humectant ni macam hyaluronic acid. A lot of people just think kalau sebut humectant je ingat hyaluronic acid. No, you know, AHA, PHA pun adalah humectant. So dia berupaya untuk menahan kelembapan di dalam kulit. And you know what? Menahan kelembapan dalam kulit ni benda yang sangat mustahak untuk kulit. Your skin need water to operate or run any function inside the skin. So, kalau kulit anda kombinasi, jangan risau, ya. Anda masih boleh guna exfoliator, tapi kadar dia kena start dengan rendah dahulu, yang lembut dulu, dan juga kekerapannya 2 ke 3 kali seminggu cukuplah. Cukup. 2 kali dulu ke, lepas tu 3 kali, buat sebelah malam. Okay, so that's exfoliator. Step ketiga, dipakai selepas cleansing atau exfoliating lah kalau yang weekly yang ada exfoliating, iaitu menggunakan toner. So untuk anda yang mempunyai kulit kombinasi, amalkan penggunaan toner. Pre-hydrate your face. Kena faham tu. Toner ni dia sifat dia gentle. That is the reason why combination skin perlu pakai toner. You know, remember tadi saya sebut anything gentle is good for combination skin sebab dia ada 2 kulit wajah. Anything that you want to introduce should be gentle to your skin. So toner ni kan, kalau nak pilih, bagi saya kenalah pilih yang mengandungi bahan-bahan yang bersifat
menyeimbangkan, mengharmonikan. Ataupun bahasa lain, tengok je kat label tu tulis balancing. Usually toner yang balancing ada gabungan dua jenis bahan. Satu bahan yang bersifat melembabkan tau. Satu lagi bahan yang bersifat anti cela, anti jerawat. Dia ada dua gabungan bahan. Tapi dua-duanya lembut. So for example, untuk bahan-bahan yang bersifat mendatangkan atau memberikan kelembapan tu biasanya ada glycerin, popular lah hyaluronic acid, ada panthenol, ada rose water. Wah, sebutan water ya. Itu memang bagus untuk hydrate your face. Dan dikombinekan bersama dengan bahan-bahan ni dalam satu toner, ada light ingredient yang bersifat anti jerawat. Seperti kalau ada, kadang-kadang dia ada salicylic acid. Kalau tak ada salicylic acid, boleh tengok produk yang ada ekstrak daun rosemary. Yes, you remember rosemary, anti jerawat ya. Dan satu lagi adalah untuk menggantikan SA, bagus juga anda cari produk ataupun toner yang ada bahan yang bernama phytospinosyne. Kalau anda lihat bahan-bahan ini, dia boleh bekerjasama. Yang hydrating dengan anti jerawat ni dia boleh bekerjasama. And at the same time, it is very light, very watery. So, it doesn't sting your face kalau kita pakai benda-benda macam serum tau, macam tu. That one is a bit macam lebih kita panggil molecule size dia lebih kecil dan dia pergi jauh lebih dalam kulit. But toner usually act at outer layer of the face, and that is still good, Saya nak bagi tahu kan, toner ni memang sangat saya suka, sangat saya kerap pakai, terutama sepanjang duduk rumah ya. It's very watery, and that's a good thing untuk kulit yang kombinasi ya. Dia tidak sifat terlalu berminyak, and that will not be good to kawasan yang berminyak. Dia juga tidak bersifat kita panggil sticky dan juga taklah kata sampai tak memberikan manfaat untuk melembabkan. It is balance. Macam mana nak sebut tu? Dia macam memang seimbang. So you can feel that kawasan berminyak itu regulate oil dia tu, dia boleh macam jadi tak berapa banyak, tapi pada masa sama seimbang. Rasa kelembapan tu seimbang. Punyalah susah nak cari perkataan untuk kulit kombinasi ni, tapi nak bagi tahu this one really effective. It is low pH. That's why dia panggil low pH balancing toner. And one good thing tentang produk ini adalah dia adalah vegan toner. Vegan. So tidak adalah anda yang kalau takut sangat pakai produk-produk yang berasaskan benda-benda yang anda rasa tak suka nak pakai, takut nak pakai. When it says vegan toner, bermakna dia ada banyak tumbuh-tumbuhan asasnya. Produk ni lah sumber dia. So I would love you to try this. Letak dekat tangan, tepek je kat muka. Confirm. Lepas tu rasa lembab tau. Langkah seterusnya adalah memilih produk merawat. You may want to choose something yang essence or serum. So kedua-dua produk ni sebenarnya dua-dua bersifat merawat tau. Essence sifat merawat, serum pun bersifat merawat. Cumanya serum ni dikenali dengan bahan aktif yang lebih berkepekatan tinggi, saiz molekul lebih kecil, so it can go deeper to the skin. It may not be good for kulit-kulit yang agak kering kalau saiz molekul tu kecil, sebab kulit kering ni mudah sensitif ya. So kalau ada kulit kombinasi, kita jadi keliru lah kan. Takut pula kalau kulit berminyak tu dia sesuai, tapi kat kulit yang kawasan yang kering tu pula dia boleh jadi irritated. So I strongly lean towards pemilihan essence. Tapi kalau nak pakai serum boleh juga, bukan saya larang, boleh juga, bergantung pada kulit. So essence yang saya nak recommend ini ya, essence yang daripada Heimish juga, yang mana bagusnya bahan dia mengandungi AHA dan juga PHA, sama seperti toner dia tadi. Sama. Tapi yang bagusnya dia essence, meaning that when you use the toner, it goes on the top of the layer. When you use the essence, they go slightly deeper layer. So you get the humectant effect, efek yang mana kulit tu terasa lembab. Bila mana kulit lembab, memang kulit kering akan mendapat manfaat dia, kawasan yang kering maksud saya. Tapi macam mana kawasan berminyak? Dia pun dapat manfaat dia juga. So bila mana kulit tu cukup lembab, kawasan berminyak, kelenjar minyak ni bila dia mengesan kulit tu lembab, dia akan jadi kurang aktif kerana dia tak perlu tambah kelembapan dengan menghasilkan serum. That's the trick of balancing between the oily skin and also the dry skin. You got to introduce hydration, terutama daripada bahan-bahan yang bersifat humectant, into your skin. So this one also contain antioxidant yang daripada tumbuh-tumbuhan, and this one also vegan essence tau. Daripada tumbuh-tumbuhan lah, ada ekstrak tumbuh-tumbuhan di dalamnya, bunga ya, yang mana boleh membantu anda, kulit anda melawan radikal bebas juga. So
if you ask me, this essence also currently is my favorite. Not only it is gentle, effective, dan saya boleh rasa kelembapan pada kulit saya tu meningkat dengan baiknya ketika memakai essence ini. Jangan tak cuba. Ni dah cakap betul-betul dah ni. Langkah terakhir. Langkah terakhir dah. Langkah terakhir, sekiranya menggunakan double cleansing, kemudian lakukan exfoliation, kemudian pakai toner, pakai essence, sudah cukup melembabkan, menyeimbangkan kulit anda, you can straight go to sunscreen. Of course, sunscreen tak boleh lah dilupakan. Because you have two area of your skin, I would recommend physical sunscreen, dan itu bagus juga untuk kulit yang cenderung sensitif. Boleh jadi anda kombinasi at the same time you cenderung sensitif. Or if you would like to reduce sensitivity punya kesan, physical sunscreen is the best. Physical sunscreen senang je nak kenal tahu. Dia mesti ada titanium dioxide dan zinc oxide and no other. Boleh jadi salah satu, boleh jadi dua-dua. Titanium dioxide, zinc oxide. Selain daripada itu, kalau ada dua bahan ini tapi ada sunscreen filter yang lain, itu kita panggil hybrid sunscreen. Alright, got it? So, kelebihan physical sunscreen ini, dia tidak merengsakan, membuatkan kulit yang sensitif jadi inflame, jadi meradang. So, itu kelebihan dia. So, if you are afraid that kind of effect, walaupun anda mungkin rasa macam tak tahulah sensitif ke tak kulit ni, tapi tak apa, boleh pakai. Saya sendiri amat menyukai physical sunscreen. So, tetapi kalau anda pakai essence tadi dan dapati anda masih mahu menggunakan pelembab sebelum pakai sunscreen, boleh juga, tak menjadi masalah. Cari tekstur yang sesuai. Usually tekstur yang bagus untuk kulit kombinasi will be like gel cream punya tekstur or water gel punya tekstur. InsyaAllah serasi. Focus on balancing, that is the key. Sekiranya anda mempunyai kulit kombinasi, the keyword untuk dua kawasan kulit yang mempunyai sifat yang berbeza adalah to balance it. Dan jangan lupa, hydration is key. Sebabnya kulit kering memerlukan hydration, kulit berminyak akan kurangkan penghasilan minyak apabila dia mempunyai cukup hydration. Alright? Hopefully that benefits you. Dan saya nak tahu dekat ruang komen, siapa yang ada kulit kombinasi? Apa kata kongsikan rutin anda. Bye-bye. See you again. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata. Buat sekarang. Subscribe channel saya. Like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan. Supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.